Bermula daripada 30 April, Jabatan Siasatan Jenayah Gombak telah melancarkan satu ops yang kita namakan sebagai ops Lejang Mewah, khusus untuk fokus ataupun menjurus untuk mengesan penjenayah yang mencuri kenderaan. Yang menjadi buruan kami adalah geng Ahbeng, okay, satu kumpulan ataupun satu sindiket. Seterusnya, pada 17 hari bulan 6 hingga 22 hari bulan 6 2022, hasil daripada intelligence dan juga hasil daripada maklumat yang kita perolehi daripada publik, we proses the maklumat, okay. Bahagian Siasatan Jenayah IPD Gombak telah berjaya menangkap seramai 10 orang, terdiri daripada 7 lelaki dan 3 wanita warga tempatan. Kesemua tangkapan berumur di dalam lingkungan 35 tahun hinggalah 62 tahun. Semakan mendapati 6 daripada 10 tangkapan yang telah kita buat mempunyai rekod kesalahan lampau, iaitu kecurian kenderaan, dadah dan lain-lain kesalahan, the previous record. Beberapa siri tangkapan telah kita buat di sekitar negeri Perak, Pahang, Kedah dan Johor. Susulan daripada tangkapan, pihak polis telah berjaya merampas 3 buah kereta curi serta pelbagai komponen yang digunakan untuk mencuri kenderaan. Modus operandi sindiket ini adalah mencuri kereta mewah yang diletakkan di kawasan taman perumahan ataupun apartmen, start from midnight sampailah ke awal pagi, dan suspek akan menjualkan kenderaan curi ini ke negara jiran melalui orang tengah dengan nilai harga sebanyak di antara RM7,000 hingga RM25,000. Kenderaan yang dicuri ini akan mengambil masa lebih kurang dalam 2 minit sahaja. Okay, this is we get from our investigation. Mereka ada menggunakan satu device untuk melakukan jenayah ini. This three vehicle menggunakan push start button. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan akan terfikir macam mana perkara macam ni boleh diambil. Okey. Adakah kenapa resistor alam tidak berfungsi? Ini persoalan yang akan timbul. Okey. Untuk makluman, kalau daripada siasatan kami, dalam tempoh 2 minit ada satu device yang diguna, di mana setelah kereta itu berjaya dibuka, kereta itu dibuka dalam 30 saat. And then device itu akan dia masukkan ke dalam satu soket di bawah steering, dan di samping itu dia boleh duplicate elektronik yang ada dan boleh menekan push button tersebut, dan kereta boleh berjalan sehingga ke mana saja yang dia rasa dia nak bawa. You all merasakan your car ataupun your vehicle is secure dengan alat-alat yang canggih, alat-alat yang elektronik yang pada hari ini yang begitu bagus. Namun nasihat saya, gunakanlah yang manual, iaitu pedal lock dan juga steering lock, untuk menyukarkan dan untuk membentras supaya kenderaan kita ini tidak dicuri oleh penjenayah yang beranggapan they are too smart.